Okay guys, what up? Sabi kita dah borak-borak, lagi kita terus layan pula. Postpop Boys, Lotus, Postside Remix, daripada Tawau. Tapi kita buang masa, let's go. Warning, the following visual, content bright. Ooh, content bright. Ooh. Flashing light and all that may cause, this is a warning, like macam. Postpop Boys! Oh yeah. Kenapa lagu ni jadi trend ni? Macam semua orang cover benda ni, semua orang buat remix dengan lagu ni. Apa hal eh? Singapura pun ada, semua ada. Mantap. Bukan lagu. Ramai dah try dah lagu, dengar music beat dia ni memang sesuai untuk high, gang. Let's go. Ketuk bagi salam, that's more good, hash my cough that jalan barang baik, itu soft bank. Bagi salam kan kalau nak mandi dengan aku. Bukan Burj Khalifa, madrasa gaya. Mantap. Sampai tengah lapar tak ya ayah. FM pecut laju campur jadi. Simpan hit dalam local seal of face ID. Kita berat sampai pagi. Berat sampai pagi. Fly. Bumi pun nampak rata. Aduh, kau masuk juga topik ni. Lepak dengan NASA. Jangan cepat terasa. Kas basku pukul rata. Baru aku cakap, kau cakap. Nasib baiklah. Sebenarnya kau cover. Tidak, aku nak saman kau. Ini masa aku. Ya, catat dalam lagu. Ku tak bosan dengan kutu-kutu yang ada di dalam sini. Kutu-kutu pengisap darah, penjilat, banyak-banyak lah peng ni. I'm glad they met. Nothing care, yeah, we doing better. Every day like nothing lasts forever. Till together and then never. My mate is sick. Shout out to every homie. My name is the best. Bye. Korang undur kalau tak nak test. Cause I can do better. The rapping money, more attention like gold. Yes sir, I can't stay to the aim, to the fame. No doubt I work hard cause a lot of money getting. Every day I'm cooking in this too. Pernah aku itu ini tiada siapa yang tahu. Just forget about the reply, I came for someone else. Tak perlu pening kepala ku, tak perlu nak stress. Tiba masa untuk flow, tak payah naik boat. Sambil pakai baju distress. Buka pakai coat. Barang lokal. Yes, aku support barang lokal, kau tahu tak? Ni sampai luar negara pun riak lagu Malaysia. Aku berteguk pasal subtitle. Korang semua nak maki aku balik. Eh, aku buat ni bukan suka-suka tau. Aku buat ni supaya senang orang nak react. Tahu tak? Ini bukan channel bedah lirik, bedah semua benda nak kena cari. Ini teknologi sekarang ni, kita tengok akses saja. Eh, aku satu lagi. Local react to local kena copyright baik. Tapi aku tengok orang luar react, relax. Marketing bro, this is free marketing for those yang rapping. Ah, mantap. Macam chorus asal konu, malas nak buang masa wagerak lu. Tolong chai lu. Adik-adik kau tak payah tahulah. Aku tak nak explain pasal chai ni. Eh, kalau tahu, tahulah. Right, sebab aku tak nak nanti bila aku sebut kat sini nanti kau pun sibuk nak belajar. Bye.
No stress, no stress. Louis punya OP, aku paling stun. Tapi dalam FM, aku paling high. 96 on the beat, tali dinat itu elite. Bahan aku pun kecam, nama ku ringgit. Sinar depan muka manis macam sunquick. Swagger bukis dari ku nak lebar petri. Boleh kontrol submarine, but gua bukan Navy. Young tra- Boleh kontrol submarine, tapi gua bukan Navy. Pilih tayar kacau leder G. Rasa kurang berat, boleh. Tayar kacau leder G. Lama ah. Nah, Harry Potter tak buang-buang masa, we all going fast. Kepala dah denyut, kepit jangan lepas. We keep it low, even kami tengah smoking gas. I'm still here on my own. Jangan salah masuk case, you're in my zone. Tarik dalam-dalam one hit, confirm pergi. Jangan marah. Tarik dalam-dalam one hit, memang kau. You talk about weed, bro. This is talk about weed. You tarik dalam-dalam. You tarik dalam. Dalam confirm pergi. Oh, bah-bah-bah. Bah-bah-bah-bah-bah. Jangan gaduh ini barang kongsi. Jangan gaduh. Jangan gaduh-gaduh ini barang kongsi. Aduh, ni sama-sama UITM ni. Oh, sorry. Don't dress when I'm around. My money getting tanpa perlu suruh korang sound. Suruh aku buat tanpa korang tahu. Sebab ini cara aku jalan ninja aku. Chill dulu, ambil satu puff. Buat apa mau malu kalau malu. Kenapa dia cakap jalan ninja? Right? Jalan ninja ni dia ada banyak. Banyak jalan ninja. Ada yang ikut tuan dia, ada yang ikut sendiri. Which one? Alright? So macam kau boleh tengok Naruto boleh. Ini jalan ninja aku. Ada yang dia nak membantu orang. Ada yang ikut kejahatan macam Sasuke. Ada yang baik dan jahat juga. Baik dan dalam sesama nampak jahat juga, iaitu Itachi. Tiba. Mau ambil pub, got a five on my back. Like I'm gonna attack, now you back. So you better fall back, bro. No one playing this game, got me bitch and her out. Sekali knockout, go back out, Diana all out. Cause I'm a climb to the top, never drop and I won't stop. Yeah. So rest in peace, okay. I don't pop. It's gonna be the last for those who trying to stun. Cause they trying to win the game, but we already won. Ramai gila. Aku kecil kecoh on your eyes. Sesh dalam mercy puff keluar. Mary kata seksi, even serabai. Sega nampak steady, diamond terjuntai. Ikut aku rasa tinggi kurang gayat. Yang aku dapat free kurang ayat. Oh, dengar nama kau pun lambat. Level nama aku itu wajib ingat. Sega puff to fly high, tak perlu fly. Santa lion feel, I'm being a pilot tonight. Jelajah dunia dari Mei hingga Juni ke suku. Dari California hingga lautan Mariana. Mari tak kisah, dah berapa dapur. Kerja biar clean, jangan sampai terabur. Nanti kena hempas, this new way. Level kami macam scores, worries in the way. Mic check, 1, 2, fast, I'ma go riding. Check 3, everybody gonna stop vibing. Foot check, tengok siapa lagi tengah sakit. Dia punya MV pun aku rasa quite good gak. Walaupun simple, tapi memang menggunakan ideologi astronomi ni. Astronaut ni sesuai dengan lagu yang dibawa macam high. So astronaut kan cahaya sikit, ikut graviti. Macam tu lah kau rasa kau bila kau tengah high, bro. Check out the disc, kami tetap sad. For said more bring and fuck you with you. No stress, we be chillin' some. Sambil buat lagu. One day music chart, semua kami sapu. For said gang gang, we coming at you. Hey. Toxic, nak attention. Ku tak nak bagi korang cuma tension. I feel good, korang semua gelap. Aku belum light it up, korang terasa haba. Panaskan, terasa kebas. Baru 8 baris pun dah tersengat. Sebab kacoling padat, tak boleh kongsi bong. Kau tak ada tontong, merapu apabila tak boleh kongsi tong, so kau tak ada tontong. Keluarlah duit, geng. Keluarkan duit. Aduh, beli sebata terus. Oh, terajar lagi. Asal aku minta tolong.
Mantap. Tak ada masalah, bukan dalam keluar. Mantap. Mantap. Itu dia Post Park Boys daripada Tawau. Sangat-sangat mantul. Bagi aku, aku setengah trending lah untuk lagu-lagu beat macam ni. Post Park Boys banyak eh. Post Park Boys daripada Singapura pun ada. Post Park Boys daripada Johor ada. Daripada Tawau ada. Which is sangat-sangat good. Dan aku rasa aku boleh komen, korang dah kena start dah buat subtitle. Kalau campak dapat dui bahasa pun cantik lah sebenarnya. Alright, untuk bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Sebab bukan apa, kadang-kadang Filipina nak dengar, Thailand nak dengar. Alright, daripada Amerika pun nak dengar, daripada Afrika pun nak dengar. Ramai orang nak dengar lagu-lagu kita ni. So, ini aku cakap bukan nak kecam sangat pun. Ni untuk korang punya sendiri juga. You masuk dalam YouTube ni, YouTube ni is worldwide tau. So, that's mean cuba letak diri kau as a world class punya, should be okay lah. Right, so itu saja reaction aku. Thank you so much yang suggest. Don't tag aku dekat Instagram. Sangat-sangat baik, sangat-sangat bagus, mantul sekali. Assalamualaikum, jumpa next time.